Hey guys, hari ni saya ada dapat box daripada Ox Street. Jadi jom kita unbox. Okay, so basically kasut ni saya order dekat Ox Street. And shipping harga dia murah lah for authentication process yang dia buat juga. It's a great deal. So, tak pernah tengok lagi Ox Street ni macam mana. App dia macam ni. And then, so basically semua kasut yang korang idamkan ada kat situ. So, shipping is very fast. So, you don't need to worry about that. And yang paling penting, dia legit guys. So, ada stiker Ox Street kat sini. That's a good start. Jom kita tengok kasut apa yang saya beli. Tada! Wih, cantik gila. Okay, so first look at my new kicks. So, kasut ni adalah dari dan Paisley pack. Kalau korang tengok, dia punya colour ni warna biru macam kind of like a faint colour biru. And kat sini dia ada tag daripada Ox Street yang menunjukkan dia authentic. Dua-dua kasut ada authenticate so dia akan make sure yang kasut korang memang legit. Senang gila nak order daripada Ox Street. Download Ox Street and you guys can use my referral code and get your pass right here, right now.